Shalom dan salam sejahtera. Bacaan Renungan Harian 12 Agustus 2026, Rabu. Tema, agar kita tidak lupa. Mari berdoa. Bapa Surgawi, masa ini kami mahu membaca firman Tuhan. Kami memohon, biarlah kiranya Roh Kudus Bapa masuk ke dalam hati dan pikiran kami, agar kami bersedia menerima firman-Mu. Dalam nama Yesus, kami berdoa. Amin. Tajuk bacaan, wajah-wajah lama, berkenalan lagi dengan Uriah Smith. Ayat inti, ambillah kuk daripadaku dan terimalah ajaranku. Kerana aku ini lemah lembut dan rendah hati, maka jiwamu akan tenang. Matius 11 ayat 29. Menjelang tahun 1888, Uriah Smith, rakan seperjuangan Butler, dalam kepimpinan telah berkhidmat sebagai setiausaha General Conference hampir seluruh tempo, kecuali 3 tahun, sejak penubuhannya pada tahun 1863. Lebih dari itu, Smith telah terlibat dengan penerbitan separa rasmi Adventist Review and Herald sejak tahun 1850-an. Dan menjelang tahun 1888, beliau telah berkhidmat hampir 25 tahun sebagai ketua editornya. Tambahan pula, beliau dianggap sebagai tokoh yang tidak tertandingi dalam denominasi mengenai pentafsiran nubuat. Bukunya Thoughts on Daniel and the Revelation menjadi karya terlaris Adventist, baik dalam kalangan anggota maupun bukan anggota gereja. Salah satu akhbar di Minneapolis, Saint Paul menyatakan ketika mengumumkan ketibaannya untuk persidangan tahun 1888 bahwa Elder Uriah Smith mempunyai reputasi sebagai salah seorang penulis dan penceramah paling berwibawa dalam persidangan. Dan terlebih lagi, beliau adalah seorang cendekiawan yang mendalam. Seperti Butler, Smith melihat dirinya sebagai penjaga ortodoksi denominasi. Beliau menyatakan dasar editorialnya dengan jelas berkenaan beberapa idea baru oleh E.T. Jones pada tahun 1892. Setelah melalui kajian mendalam dan bertahun-tahun pemerhatian dalam pekerjaan ini, saya telah menetapkan pendirian atas prinsip-prinsip tertentu. Dan saya tidak bersedia untuk berubah hanya karena cadangan daripada mana-mana orang. Itulah sebenarnya pendirian beliau terhadap teologi baru, Jones dan Wagner pada tahun 1888. Baik Smith maupun Butler tidak sedikit pun cenderung untuk berubah haluan terhadap ajaran dua orang muda dari California itu. Malah, yang berlaku adalah sebaliknya. Seperti yang telah kita perhatikan, beberapa ciri pribadi Jones dan Wagner tidak membantu keadaan. Ellen White telah menulis sepucuk surat kepada mereka pada awal tahun 1887 untuk mengurangkan sikap agresif mereka. Elder J. H. Wagner, tulisnya, menyukai perbahasan dan pertikaian. Saya khawatir bahwa E.J. Wagner juga telah memupuk kecenderungan yang sama. Apa yang kita perlukan sekarang ialah agama yang baik dan rendah hati. E.J.W. memerlukan kerendahan hati, kelembutan, dan saudara Jones boleh menjadi kuasa untuk kebaikan jika dia akan sentiasa memupuk kesalihan yang praktikal. Bukankah kita semua memerlukan kerendahan hati, menyanyi bagi Tuhan, untuk menjadikan kita rendah hati dan lemah lembut adalah satu perkara, tetapi menerima anugerah itu adalah perkara yang lain. Tuhan, tolonglah kami. Demikianlah bacaan renungan kita hari ini. Tuhan memberkati kita semua. Amin.